baca doa. Amin. Jom makan. Embuskan dulu. Kerana panas sikit. Sedap. Sedap sangat. Kalau awak nak cuba ni, cuba masak dekat rumah. Pun ada telur. Egg. Mantap. Yum. Sedap sangat, guys. Enak sangat, guys. Guys, kalau suka ni, masak di rumah. Okay? Ni telur. Thank you.
guys, kalau nak masak ni kan, nak masak telur berapa pun boleh. Tapi jangan banyak-banyak eh. Mm.